Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, kita akan belajar tajuk tafsiran pencipta kewangan dan analisis nisbah. Ini merupakan bab 1 untuk tingkatan 5. Cikgu harap semua pelajar dah ada buku teks. Boleh rujuk muka surat 1 hingga muka surat 26 untuk tajuk ini. Okey, kita teruskan. Okey, dia stuck sikit. Okey, apa tujuan sesuatu perniagaan itu menjadikan penyata kewangan? Okay, yang pertama ialah untuk membantu pihak pengurusan. So, awak boleh highlight awak boleh highlightkan pihak pengurusan. Okey, untuk membantu pihak pengurusan menilai prestasi perniagaan dan seterusnya membuat keputusan kewangan perniagaan. Okey, cikgu terangkan secara ringkas. Pihak pengurusan ialah pekerja ataupun majikan yang terdapat dalam sesuatu perniagaan yang menguruskan perniagaan tersebut. Jadi mereka perlu tahu laporan daripada penyata kewangan untuk membuat keputusan. Dia kena tengoklah sama ada pada tempoh perniagaan tersebut perniagaan untung ke rugi. Kalau untung, macam mana lagi dia nak tingkatkan keuntungan? Kalau rugi, apa tindakan yang sepatutnya pihak pengurusan buat untuk kurangkan kerugian ataupun untuk meningkatkan semula keuntungan? Okey, yang kedua, tujuannya ialah untuk membantu pihak luar. Okey, dia punya keyword kat sini, pihak luar. Untuk membantu pihak luar membuat keputusan mengenai kemudahan kredit. Okey, apa dia kemudahan kredit? Kemudahan kredit ni ialah pinjaman. Jadi pihak luar dalam kes ini ialah, contohnya ialah pihak bank lah. Okey, jadi pihak bank nak bagi pinjaman kepada sesuatu perniagaan, dia akan refer penyata kewangan sesuatu perniagaan. So kalau dia tengok sesuatu perniagaan tu untung, dia dapat untung bersih yang banyak, jadi risiko untuk dia bagi pinjaman tu mungkin kurang. Jadi mungkin pihak bank akan luluskanlah pinjaman. Manakala untuk perniagaan yang melaporkan kerugian bertahun-tahun dalam laporan kewangan mereka, mungkin pihak bank agak berat untuk memberi pinjaman sekiranya mereka membuat permohonan pinjaman daripada pihak bank. Okey, tujuannya ketiga ialah untuk membantu pihak pelabur membuat keputusan yang berkaitan dengan pelaburan. So, keyword kat sini ialah pihak pelabur. Okey, sebagai pelabur, mereka perlu memastikan setiap pelaburan yang mereka buat akan dapat pulangan semula. Jadi, bila kita ada duit, kita nak melabur, kita kena tengoklah company yang kukuh, yang menghasilkan keuntungan yang banyak, barulah kita boleh buat pelaburan. Okey, so pelabur dia akan rujuk kat mana? Dia akan rujuk penyata kewangan sesebuah perniagaan untuk membuat pelaburan. Okey, seterusnya inilah bab yang penting dalam tajuk analisis penyata kewangan ni, jenis-jenis nisbah. Okey, ni dah masuk dalam pengiraan Okey, kita ada tiga nisbah secara umumnya, iaitu nisbah keberuntungan, nisbah kecairan dan juga nisbah kecekapan. Okey, di bawah tajuk nisbah keberuntungan, kita pecahkan kepada tiga, iaitu peratus untung kasar atas kos jualan ataupun dipanggil juga tokokan. Yang kedua, peratus untung kasar atas jualan ataupun margin untung kasar. Yang ketiga ialah peratus untung bersih atas jualan, iaitu margin untung bersih. Dan yang keempat ialah kurangan atas modal. Dan bagi kesemua nisbah ini ada pengiraan tertentu dan formula yang perlu awak ingat dan hafal. Okey, seterusnya nisbah yang kedua ialah nisbah kecairan. Dan di bawah tajuk nisbah kecairan, kita ada nisbah semasa dan juga nisbah ujian asid. Okey, yang ketiga ialah nisbah kecekapan. Okey, kita ada tiga, iaitu nisbah pusing ganti inventory, tempoh pembayaran hutang dan tempoh kutipan hutang. Okey, sekarang cikgu akan tunjukkan pengiraan, cara pengiraan bagi setiap nisbah. Okey, sekarang ni kita masuk dalam tajuk nisbah keberuntungan. Okey, so tadi nisbah keberuntungan ni kita ada empat nisbah. Okey, secara umumnya nisbah keberuntungan ni kita kena buat pengiraan. Perniagaan kena buat perniagaan.
sorry, perniagaan kena buat pengiraan untuk nisbah keberuntungan. Tujuan dia ialah untuk mengetahui seberapa banyak keuntungan syarikat, okay, yang boleh, yang kita apa, seberapa banyak keuntungan syarikat yang boleh kita gunakan untuk planning masa depan. Okey, yang pertama ialah peratus untung kasar atas persoalan. So tajuk ni pelajar sangat perlu untuk menghafal formula bagi setiap nisbah. Okey, untung kasar atas penjualan ni pelajar sebenarnya boleh ambil rumus daripada ayat ni saja. Untung kasar letak kat atas, penjualan letak kat bawah, darab dengan 100. Okey, jadi untuk nisbah keberuntungan ni semua nisbah kena darab dengan 100. Okey. Dia punya analisis dia akan jadi macam ni. So kalau pelajar masukkan angka, pelajar akan dapat nilai. So dia akan jadi bagi setiap RM1 kos jualan. So kita letak yang ni dulu analisis dia. Untung kasar yang diperoleh ialah, so maksudnya setiap RM1 kos jualan yang kita keluarkan, berapa untung kasar yang akan kita peroleh. Okay, yang kedua ialah peratus untung kasar atas jualan. So untung kasar letak atas, jualan letak bawah. Jualan ni kena letak jualan bersih, iaitu jualan tolak pulangan jualan, darab 100. Okay, taksirannya ialah bagi setiap RM1 jualan bersih, untung kasar yang kita peroleh ialah, okay, so kita jual RM1, okay, berapa untung yang kita dapat. Okay, yang ketiga ialah peratus untung bersih atas jualan, iaitu margin untung bersih. So untung bersih atas, jualan bersih di bawah, darab dengan 100. Bagi setiap RM1 jualan bersih, untung bersih yang diperoleh ialah, dan yang terakhir ialah pulangan atas modal. Okey, pulangan kat sini refer kepada untung bersih. Okey, modal. Modal ni refer kepada modal awal. Okey, jangan ambil modal akhir ya. Ambil modal awal. Darab dengan 100. So bagi setiap RM1 modal yang dilaburkan, untung bersih yang diperoleh ialah. Okey, cikgu nak highlight kat sini, untuk pulangan atas modal ni biasanya yang akan gunakan nisbah ini ialah para pelabur. Sebab kita nak melabur, kita berkaitan dengan modal Okey, so bila dia nak melabur, dia akan lihat pulangan atas modal setiap company. So kalau menguntungkan, dia akan pilih company itulah. Okey, nisbah yang kedua ialah nisbah kecairan Bila sebut kecairan ni, dia akan berkaitan dengan semasa. Okey, apa yang berkaitan dengan semasa yang ada dalam penyata kewangan, iaitu aset semasa dan juga liability semasa. Okey, so kita ada dua nisbah, iaitu nisbah semasa dan nisbah ujian aset. Okey, formula untuk nisbah semasa ialah, okey, dia punya keyword semasa. So aset semasa bahagi dengan liability semasa. Manakala untuk nisbah ujian aset, dia sama macam nisbah semasa, cuma dekat sini saja perbezaan, iaitu tolak dengan inventory akhir. Yang lain sama. Okey, untuk nisbah semasa, bagi setiap RM1 liability semasa, perniagaan punya aset semasa, RM berapa untuk menjelaskan ini? Okey, so setiap RM1 kita ada berapa aset? Okey, untuk yang nisbah ujian aset pula, bagi setiap RM1 liability semasa, perniagaan mempunyai aset semasa, tidak termasuk inventory akhir, RM berapa untuk menjelaskannya pada kadar segera. Okey, kenapa kita kena tolak dengan inventory akhir? Sebab bila sebut pasal semasa ni, dia berkaitan dengan kecairan, cepat. Okey, so dalam aset semasa ni, aset semasa ialah aset yang mudah dicairkan ataupun ditukar kepada tunai. So dalam item aset semasa yang paling agak sukarlah dicairkan ataupun ditukarkan kepada tunai ialah inventory akhir. Sebab itulah kita kena tolak dengan inventory akhir. Okey, stok. Ini susah kita nak tunaikan stok ni, sebab dia ialah kita punya stok barang niaga. Okey, bila kita jual baru kita boleh cairkan. Okey, so sebab itulah kita kena tolak inventory akhir. Okey. Dan yang ketiga tadi ialah pengiraan dan taksiran untuk nisbah kecekapan. So nisbah kecekapan ada 4 Okay, yang pertama ialah kadar pusing ganti inventory Okay, nisbah kecekapan ada 3 sebenarnya. Cuma yang kadar pusing ganti inventory ni ada 2 cara pengiraan. Satu untuk bilangan kali, yang kedua ialah untuk bilangan hari. Ok,
Okey, untuk yang bilangan kali, formula dia ialah kos jualan bahagi dengan inventory purata. Manakala untuk bilangan hari, kita terbalikkan daripada yang sebelah dan darabkan dengan 365 hari. Kenapa 365 hari? Sebab biasanya tempoh perakaunan ialah setahun. So, setahun ialah 365 hari. Tapi kalau soalan tu bagi tempoh perakaunan dia sebulan, kita kena darablah 30 ataupun 31 hari. Okay, bergantung kepada bulan apa. Okay, jadi untuk analisis yang kadar pusing ganti inventory untuk kali, ayatnya ialah dalam satu tempoh perakaunan, perniagaan telah menggantikan atau membeli inventory baharu sebanyak berapa kali. Okay, so maksudnya dalam tempoh setahun, kita ambil contoh tempoh perakaunan setahun. So dalam tempoh setahun, berapa banyak inventory yang kita dah gantikan ataupun berapa banyak inventory yang kita dah beli untuk jual balik. So lagi banyak inventory yang kita beli baru, so lebih baiklah, maknanya kita punya stok tu terjual. Okey. Kalau lagi sikit, tak berapa baiklah sebab jualan inventory kita kurang. So kalau kita punya angka besar, so lebih baik. Okey, manakala untuk yang bilangan hari, dalam satu tempoh perakaunan, perniagaan telah menggantikan atau membeli inventory baharu setiap berapa hari. Okey. So untuk yang bilangan hari pula, dia kalau lagi rendah, angka dia lagi baik. Contohnya kat sini, kita kira kita dapat 30 hari. So maknanya setiap 30 hari, kita ganti stok baru. Kita beli stok baru. Okey. Kalau saya comparekan dengan 50 hari, so 30 hari lebih baiklah sebab maknanya kita beli tu harinya lebih awal. 30 hari je dah beli stok baru. Okay, berbanding 50 hari lama. Maksudnya stok tu lamalah ada dalam simpanan kita. Okay, so kalau untuk hari, angka lebih kecil lebih baik. Tapi kalau untuk kali, angka lebih besar lebih baik. Okay, yang seterusnya ialah tempoh kutipan hutang. Okay. Ini berkaitan dengan akaun belum terima dan juga jualan kredit. Okey, darab dengan 365 hari. Okey, perniagaan mengambil masa berapa hari untuk mengutip hutang daripada pelanggan. Okey, lagi sikit hari, okey, lagi baik. Maknanya kita boleh kutip hutang daripada pelanggan dengan lebih cepat. Okey, kalau kita dapat angka yang besar, tak baiklah. Tak berapa bagus. Sebab lambat kita dapat kutip hutang daripada mereka. Okey, last sekali ialah tempoh pembayaran hutang, iaitu akaun belum bayar bahagi dengan belian kredit darab 365 hari. Purata pembayaran hutang kepada pembekal oleh perniagaan mengambil masa per hari. Okey, untuk pembayaran hutang pun sama. Lagi sikit hari lebih baik. So maknanya kita bayar hutang dekat orang dengan lebih cepat. Okey, kalau yang tempoh kutip hutang, kita kutip hutang dari orang. Yang ini kita bayar hutang dekat orang. So baguslah kalau kita dapat bayar hutang dengan cepat. Yang ini pula baguslah kalau kita dapat kutip hutang orang dengan cepat. Okay. Okay, seterusnya, untuk tajuk ini, pentingnya kita tahu nisbah bagi setiap perkara tu, sebab kita nak buat perbandingan. Ada dua jenis perbandingan yang kita boleh buat, iaitu perbandingan antara tempoh ataupun perbandingan antara perniagaan dalam industri yang sama. Okey, apa maksud perbandingan tempoh? Contohnya kita buat analisis company yang sama, dia buat analisis penyata kewangan dia untuk tahun 2018 dan juga 2019. Okay, so semua analisis tadi tu dikira. So dia akan bandingkanlah tahun 2018 dengan 2019 Okay, tahun mana yang lebih baik bagi setiap nisbah. Okay, sebagai contoh, kita buat pengiraan pulangan atas modal. Okay, katakan pulangan atas modal 2018 kita dapat 50%, manakala untuk 2019 kita dapat 40%. Okay, jadi yang mana lebih baik? Okey, yang lebih tinggi, kalau pulangan atas modal, angka lebih besar lebih baik. So kita akan buat rumusan yang 2018 punya pulangan modal lebih tinggi, itu lebih baik lah.
berbanding 2019. Okey, untuk analisis antara perniagaan pula, okey, dia macam ni. Kita akan comparekan dua perniagaan. Biasanya pelabur lah ni, okay, kalau pelabur dia nak melabur dalam sesuatu apa company, dia akan tengok penyata kewangan company yang dia nak labur tu kan. Contohnya, dia ada dua pilihan. Company nak labur dekat company A atau company B. So, kat mana macam mana dia nak buat keputusan, dia kena tengok pulangan atas modal untuk company A dan company B. So, mana yang lebih besar angkanya, mana yang lebih tinggi angkanya, maka dia akan pilih company tu sebab itu lebih baik. Jadi kita, sebab itulah pelabur ataupun pihak-pihak tertentu perlu buat analisis ni untuk membuat keputusan pada masa akan datang. Okey, secara umumnya tujuan perbandingan prestasi perniagaan ni adalah, okay, yang pertama ialah untuk mengetahui kekuatan dan kelemahan perniagaan. So maknanya kalau tempoh tadi kita nak tahulah 2018 ke 2019 yang lebih baik. Okey, mana satu yang kuat, mana satu yang lemah. Okey, dan apa punca dia dan apa tindakan kita lepas tu. Okey, yang kedua ialah untuk merancang dan mengawal masa depan perniagaan. Contohnya tadi 2018 tak berapa baik. Jadi kita kena buat perancangan untuk apa, bagaimana cara untuk meningkatkan prestasi pada masa akan datang. Dan yang ketiga ialah untuk membuat keputusan mengikut matlamat perniagaan demi memaksimumkan keuntungan. Okay, so kalau rugi ataupun kita punya apa pengiraan ni sebab tadi tak bagus, okay, so kita kena buat keputusan lah macam mana kita nak tingkatkan keuntungan supaya nisbah kita lebih baik. Okay, dan ada beberapa cara untuk meningkatkan prestasi perniagaan. Okey, yang pertama, meningkatkan jumlah jualan dengan menambahkan unit keluaran. Jualan boleh ditambah melalui perniagaan dalam talian. Okey, so ini secara macam secara umum lah. Okey, secara surface-nya, kalau kita nak meningkatkan keuntungan, perniagaan boleh tingkatkan jualan. Okey, so selain daripada kalau kita tengok norma baharu sekarang lah, okay, selain daripada kita jual secara direct, jumpa pelanggan, jumpa pembeli secara direct, kita juga boleh jalankan perniagaan melalui talian. Okay, buat COD ke kan, delivery rumah ke rumah ataupun WhatsApp kan, kita ada banyak sumber kan, guna Shopee ke. Okay, so kat situ lagi lagi berkembang perniagaan kita. Okay, lagi ramai orang akan beli. Okay, yang kedua ialah mengurangkan kos jualan dan belanja operasi melalui kawalan dan penjimatan. So, kita nak tingkatkan keuntungan, selain kita tingkatkan jualan, kita juga boleh kurangkan kita punya kos dan juga belanja operasi. Contohnya, kita kurangkan kos kadar bayaran. Okay, kadar bayaran ni berkaitan dengan bil. Okay, kita boleh jalankan kempen jimat elektrik kan. So, bil-bil yang kita perlu bayar setiap bulan tu berkuranglah, ataupun kita kurangkan belanja promosi, belanja iklan kan. Okay, ada belanja-belanja tertentu yang kita boleh kurangkan, kita kena kurangkan untuk menambahkan keuntungan. Okay, cara ketiga ialah menggiatkan aktiviti promosi untuk menarik pelanggan. Perniagaan juga boleh memperkenalkan produk dengan menyertai pameran. So ada banyak cara kita nak promote kita punya produk. Okay, lagi zaman IT sekarang, zaman teknologi, kita boleh perkenalkan dalam banyak media. Dekat TikTok boleh, dekat WhatsApp, dekat Telegram, Facebook. Okey, kadang-kadang orang jual promo barang, terutama kalau yang pandai cakap lah, yang sweet talker lah. Okey, boleh buat live IG, live dekat Facebook ke kan. Okey, jual produk. Kadang-kadang cikgu tengok dekat Shopee pun ada orang buat live untuk jual produk. Okey, yang keempat ialah meningkatkan pelaburan untuk menambahkan modal perniagaan. Okey, kita juga boleh meningkatkan prestasi perniagaan kita ataupun menambah jualan kita, menambah keuntungan dengan kita dengan cara kita ada duit, kita buat pelaburan lagi. Kita boleh, maksudnya kita melabur tu mungkin kita boleh tambah produk. Kita boleh pelbagaikan produk kita. Okey, contohnya kita jual baju. Okey, so sebelum ni kita jual baju kanak-kanak saja. Mungkin kita ada duit lebih sikit, kita boleh jual baju untuk orang dewasa pula kan, untuk apa, hari raya, untuk budak sekolah.
okay, kita pelbagaikan ataupun kita variasikan. Tapi kita kena buat pelaburan lah. So nak buat pelaburan ni kita kena ada duit, ada modal. Okay, dan kita kena, apa orang kata sekarang ni, kita kena bijak lah cara kalau kita nak jual produk kita kan. Okay, kita nak orang beli, kita kena bijak, kita kena kreatif. Gunakan teknologi dan ICT yang ada sekarang. Okay, saya rasa korang pun pandai kot ni kan, buat-buat macam ni kan. Orang advance ni rasanya jual produk ni. Betul tak? Okay, jadi untuk mengukuhkan lagi pemahaman awak ataupun kemahiran awak dalam pengiraan nisbah untuk tajuk ini, okay, awak boleh rujuk contoh latihan dalam buku teks muka surat 17 hingga 23. Okay, so dia akan bagi penyata kewangan, ini ekor perdagangan dan penyata kedudukan kewangan. Cikgu bagi contoh satu je, satu nisbah je. Okay, so sekarang ni sebab keuntungan. Okay, cikgu tunjuk yang ni je. Kita nak kira peratus untung kasar atas kos jualan. So formula dia ialah untung kasar bagi kos jualan. So awak flashback balik.